Bukan, you baru beli rumah ke? Kenapa you tak ajak I pergi rumah you eh? Jom, sekarang. Sekarang? Sekarang juga nak pergi? Come, Jess. Have a drink. Hey, Jess. I nak bagi tahu one thing. This is my new house. Rumah terrace ni ada porch garden macam ni. Kan? Cantik? Cantik. I boleh enjoy nice ventilation dengan good lighting. Kan? Bagus tak? Best lah. Jelas I kan? Jess, Jess, Jess. I nak show you. This is my master bedroom. Besar kan? Wah, besar lah. Not bad. Tapi kan, kenapa master bedroom ni macam tak ada toilet je? You tahu kenapa? Harry Potter sudah hilangkan. Tak ada joke saja. Okay, let me show you. Hey, bukan rumah je best tau. Emang-emang sini pun best juga. Wah. You jangan belagak. You tak tengok lagi rumah I. Nanti mesti you yang jealous.